kalau bulan puasa dekat Nusa Kedah ni memang seronok tengok barang-barang dorang. Tapi orang Kedah ni dia tak pandai nak makan, nak makan barang dorang eh. Kita daripada bandar ni yang makan barang makanan mereka. Kita pun dah beli bungkus-bungkus. Cuaca panas-panas dah terbakar nak balik kampung. Nak balik kampung. Kampung siapa? Dia kunci saya kat dalam. Ya Allah. Tak nanti kau nak apa nak naik motor? Kau nak percaya dia nak naik motor? Kenapa mah? Naik motor lah. Naik motor kau tengok alamak. Alamak kau tengok. Kau tengok. Tak ada terlanjur perkataan di hati supaya jangan disimpan. Berdoa selamat panjang umurmu rezeki. Semoga Tuhan akan memberkati. Hari raya terkenang daku kepada si dia. Lampumu indah nun jauh di sana. Ayah serta bundaku di tepian mandi danau hijau kunan damai selalu. Sanalah tempatku bertemu aku dan dia. Hari raya kami semua ucapkan menikmati hidangan yang kami sediakan. Kita beraya di Johor Bahru pula. We go to Johor JB to raya with the Datin. Alamak. Assalamualaikum. Datin datang nak raya. Datin jumpa Datin. Datin pun dah masuk sendirilah rumah ni. Alamak. Ha? Ibu kat atas? Ah, duduk depan. Ha, okey. Ha, nanti duduk mana-mana eh? Boleh. Kau tengok rumah Datin. Puan Zubi Hasan. Rumah Datin mesti dia sediakan kuih. Mana nampak? Kuih dia punya sarap barat pun aku tengok. Ah, Datin. Kau tengok. Ya Aisyah, makan pula. Ya Allah Datin, masa apa ilawan ni benda ni? Tengok ha, Datin masa apa? Asam pedas. Ya Allah, asam pedas. Besar-besar pula aku dia ni, masa 10 orang nak makan. Soto masa apa ni? Masa bukan masa si padi. Makan dah lama. Alamak. Terima kasih Datin kerana mengundang kami semua datang ke rumah. Selamat hari raya sayang. Selamat hari raya. Bye. Kau tengok ha Datin kau tengok ha. Ha. Datin Aida. Assalamualaikum.
Assalamualaikum. Ada orang kat rumah? Datin. Selamat Hari Raya. Ya Allah. Kau tengok ah, Datin, kau tengok, kau tengok Datin ha. Apa? Datin, Datin. Aduh. Kau tengok ha. No. Kau tengok Datin ni. Pakai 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 daun ni. Gelap. Power. Sedap. Sedap. Okey, sedap gila ayam ha. Ha. Macam mana? Laksa Laksa Johor by Zab Datin lama. Datin, selamat raya. Ya Allah, tak sabar se Makan minum semua rakam. Pendant dia pun tak agak-agak. Pendant, kau tengok. Tak boleh nak, you punya ikan. Alamak, dapat apa? Dapai. Ya Allah. Dah tak kasih balik. Kan? Memang tak boleh. Ini strata lembut. Selamat Hari Raya, maaf saya pati. Dulu memang model. Ya betul tu. Lepas tu saya lari ke entertainment. Lepas tu sekarang saya blogging. Lepas tu kadang-kadang saya jual lauk-lauk kepada orang jadi influencer. Tapi kalau saya dah create video macam gini, it's called content creator. Merdu ambil kau. Nyaring mering. Aku sayangi. Ya. Hari-hari langit terambu menutup hatiku lesakan hati. Raya kat rumah orang have-have. Apalagi kita beraya lagi. Ya Allah, Jatin datang rumah ai. Terima kasih. Saya besar hati lah awak. Tahun Alasi, I miss. Kenapa saya I was here? Bestnya. Dia punya tanjak dia kalau ada. Tak ada. Nampak macam berat tapi tidak. Baju dia punya lawa. Bahati, baby. Sanggul. Tak ada lintang-lintang. Nanti malam ni you boleh panggil. You pakai my suntiang. Ada dua. You pakai satu, I pakai satu. Lepas tu kita ber-vote on stage. Dah nak kena cocok eh. Ambil video aja. Alamak. Datang dengan siapa? Bari Centan. Mana-mana pun tengok. Merah cantik-cantik. Nampak abu-abu. Amin. Dia punya belakang pula. Kita nampak. Nampak siapa tu. Aduh. Saya punya what? Saya sudah konstituensi. Kaki bukit. Dia bagus lah buat tempat sama dia. Ya. You enjoy the party dah? Lovely. It's been a fabulous the party of the year. Yeah. Eh, so kita nak kembali. Kita tengok orang joget ni. Eh? Betul. Hmm.
begini rasanya hatiku sengsara. Mengingat dia hatiku luka, kau tak tergoda oleh cinta. Mari berjoget, joget lebara, hari kemenangan kita raikan. Jom di kota, pulanglah ke desa, berjumpa ayah dan bonda. Jadikan sengketa sesama kita, menari pagi hari raya. Apa Kak Emi ambil dia? Bersama Kak Amy ataupun Amy Tasyana, saya harap anda semua telah terhibur ya dengan acara-acara Hari Raya saya pada tahun 2024. Aku follow you all and enjoy the video how I celebrate my Hari Raya this year. And for those still haven't wish all of you selamat Hari Raya yet, selamat Hari Raya, maaf Zahir dan Batin. Okeylah, nak jumpi lah. Alamak.